help your allies. Get it up. Oh, number rep is private zero. Oh no, it's zero. BGS is 2-0. Spin of friendship. 5-4. Big boss, big boss. 2-1. No, they're not the boss. We are the real boss. Kinda zero. We big boss. They just boss. They are boss. Seems right. Top boss though. Aku. Kau ni eh, siapa yang badan besar dalam MGS eh? Siapa ni? Badan besar? Oh, yang pakai machine gun tu. Oh. Raven, Vulcan Raven eh? Oh, Vulcan Raven. Yes. Nah, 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 nah. Kita yes. Kita yes. Dia kat tank. Yes. Tapi semua dekat tengah tu. Oh, dia berdiri. Masuk tak? Kau rena dengan Tigers mati ke? Last. Leader dah nak mati, leader nak mati. Aku nak sedut dia, aku nak sedut. Behold, you fuck, mati, you shit. Why dia aku tak ingat dua? Nice. Kufu pada. Aku tak ada mana. Aku tak ada leader dengan tadi tu. Dia phone ni. Apa dia kasi ngalik? Tak ada mana? Tak ada mana. Let's go! You fuck! It is for you! You fuck! Let's go! Muka Diablo ni tak agak-agak masuk tu. Suka ini dia tu, black dia. Hati banyak sial. Jangan pecah. Zero tu ada 18 sial. Dia tak masuk mana. Okay, belakang tip ni ramai doh. Aku kejar Anubi, ni Anubi berat. Aku datang. I come back for you. Go away, you fuck. Need it. Munition. Murdin! Yeah! Eh, Faris, amat jempol ni kita pernah main dengan dia? Ya ke? Dia sampah kot. Eh tak, dia memang Rainer yang tadi tu. Ni Rainer yang hari tu yang buat bodoh ke? Eh tak, bukan. Tak. Ni
ni yang better. Babi bawah ni ramai sial. Balah, balah. Eh, enak. Crusade calls. Beris. Ah. Yeah, yeah. Datang aku. Datang aku. Bunyinya. Follow. Follow me, you fool. Follow me. Seems right. Yes. Takut. Kibai. Let's push. Ya, ya, ya. Ya, ya, ya. Tengok kita. Ready, ready, ready. For the light beacon. Dah. Dah sudah tahu banyak IC lah tu. Bagus siap naik ni. Menyelamatkan korang. Aku tak ada mana, aku tak ada mana. Jap, jap, jap. Aku tak ada mana. Aku tak ada nakas. Dina tolong. Sekejap, aku nak minum. Come drink, you fuck. Aku boleh pulih buat. Jack, so fuck you. Dia net dulu, net dulu. Boleh lagi. Okay. Dia buat dah. Dah kanan tersesak. With it, thou mayest smite thine enemies into tiny, tiny, unfathomably tiny bits. In thy mercy, let it be. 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 Dead. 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 I heal everybody. Aku throw ultimate aku. Aku tak pakai lagi. Tak tahu lah. Sekejap sekali ya. Aku datang. Beres with you. Aku dah lepas tadi! Sophie! I come! I come now! Aku nak tolong dia bro kan? Ah, tolong, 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 tolong! Ah, tak kena! Aku punya tu tak kena! Fuck you! Mana dia belum? Eh dia belum! Aku tak boleh heal kalau kau macam siang! Eh kau dah zero, dah zero! Aku tak ada speed lah nak kejar. Eh dia mula, dia mula. Tak ada, tak ada. Dia dekat dengan angin. Ya, yeah, tak sayang. Yang lagi 2 ekor mana? Sial, pakai dia sendiri. Dah kat bawah, dah kat bawah. Tak, tak, tak. Yang 3 ekor. The Crusade calls. Sekejap. Our ally needs help. You are not prepared. Kena selamatkan korang. Dia pergi. Ready?
Chris, I need heal. Yeah. Ah! Ready to form again. Return the gems. Kita semua tak ada lah. Tak ada buat apa. Masuk tu. Mudin, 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 Mudin. Go. Go. We cannot push. Yes. I got. Sneak aku bunuh ni. Dia terbanyak set. We ought to take this mercenary camp. Pasang nak oh dia blow. Beri beri dia blow dia blow dia blow. Rainer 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 mati. Ah, mana ni? Boy, boy. Nice, nice, nice. Aduh, dia belum. Boleh buat feed dia, feed dia. Kalau kau nak pakai tu. Aku tak ada mana. Tak sudah. Aku di mana? Shit! Lari mana? Lari mana? Hey. Lari mana, Jibai? Lari mana? Lari mana? Where is Jibai? Balik lah. I'll be back. Chris, I'll be back. Let's befriend these mercenaries. Oh. Was it? Siapa ada 27 tu masukkan je lah. Over here. Suka kau ada 2 je. Masuk. Oh. Aku tak nampak benda ni.
main tekan ni. Malah nak last scan mesti. That's me, look me! I'm running for the hell, that's me, hello! That's me, hello! Hi! Hello! Well,